tu pun tahu je. Kenapa ni? Rindu bonda? Rindu juga. Tapi ini bukan pasal tu. Habis tu pasal apa? Nak tanya something boleh tak? Apa dia? Macam mana joint venture you dengan Maculan tu? Okey je. Macam biasalah paperwork, tender sana sini. Sayang. Bukan benda ni you nak tanya kan sebenarnya kan? You nak tanya pasal papa. Betul tak? Bilalah saya jumpa dia. Masa kahwin hari itulah. Masa nikah hari itu, tu je. I see. Okey, sekarang ni I dah jawab soalan you, you pula yang jawab soalan I. Kenapa tiba-tiba nak tanya pasal hal ni? Nak jumpa abang kat rumah ibu. So, apa plan you lepas ni? Ada satu benda je yang I terfikir. You nak cari apa? I don't know. Medina. Aku tak dengar apa kau datang. Kenapa dengan papa? Papa dia strok. Belah kiri dia semua tak boleh gerak. Sejak bila? 2 bulan. 2 bulan, Putri. Kenapa kau langsung tak telefon aku? Tak, kau tak faham. Aku tak tahu nak beritahu kau macam mana. Kau tak tahu macam nak beritahu aku. Sekurang-kurangnya kau bagi tahu lah Ijam. Masa sekarang ni, mama aku sendiri pun tak bagi tahu macam siapa tu tak? Ha? Aku sendiri pun terperangkap. Mama kau? Mana mama kau? Aku nak jumpa dia sekarang. Dia tak ada. Dia kat overseas. Tipu! Kalau mama kau pergi overseas, kenapa kau kat sini? Bapa kau nak tipu? Aku kat sini kan? Kalau dia ajak pun, aku takkan ikutlah. Aku tak percaya! Kau dengan mama kau daripada dulu lagi suka berserolok dengan bapa aku. Itu salah, eh? Itu sangat-sangat salah. Aku lagi suka jaga papa aku. Yes, memang aku jahat dengan kau. Tapi dengan papa tak. Aku betul-betul sayang papa aku. Medina!
Yo, bang. Hello, D. Can you talk? Yes, of course. Yeah. Are you okay, D? D pergi jumpa Papa tadi. D pergi sana, Papa? I really need to see you, okay, abang? Oh, abang. Abang busy sikit ni. Abang kat airport. Tapi boleh je bercakap. You okay, D? Ha? Bila balik? Dalam 3 hari macam tu lah. Kenapa? Tak apalah. Nantilah jumpa. D, kalau urgent, abang boleh discuss dengan airline. Dia cakap je tak, bang? Tak apalah. Kita jumpa lagi 3 hari, ya? Apa sakit ke? Dina. Dina. Is it about Medina? What a wonderful surprise. Come on, Medina. You're not showing me some love. Are you okay? Yeah, I nak jumpa Ian. Dia ada tak? Dia ada dalam meeting sekarang. Do you want me to tell him that you're here? Tak apa ke? Tak apa. Kan you're his wife. No, I tak nak kacau dia kerja pula. Betul juga. Okay, the other option is you tunggu kat waiting area. Nanti lepas meeting tu, dia keluar. Okay. Okay. Yeah. Waiting area. This way. Okay, Medina, you have a seat here first. Okay. If you need me, I'll be inside, okay? Okay, thanks. Saya dah tengok dari report yang awak bagi tu, so far memang semua okay. Cuma saya nak tengok report yang baru ni, macam mana? Sorry, guys. Sorry, bro. Kenapa? Okay, I'm sorry to disturb your meeting, tapi Medina's here. Medina ada di sini? Kat luar. Nanti saya datang balik, ya. Korang continue lah apa yang nak kena discuss, okey? Okey. Dia dekat mana? Ada tu, kat waiting area. Dia ada cakap kenapa dia datang? Tak ada pula. Tapi tengok muka dia macam susah hatilah, macam ada masalah gitu. Alamak. Tapi aku mana boleh tinggal meeting macam ni je. Kau tengok-tengok dengan dia. Ha? Ya, yeah, of course. Boleh. Kau cakap dia, aku dah nak ambil meeting lah. Nanti aku keluar. Okey. Okey. Kalau kau boleh buat dia ketawa, aku bagi makan bonus. Makan bonus buat apa, bro? Ni duit. Bagi sekali lah nanti. Alright. Rosli. Ya. Yeah. Rosli, itu kita shopping lagi nak. Tapi kali ni untuk you pula. Yalah tu kalau sempat nak shopping untuk I. Mesti sempatlah. You pun kena have fun juga. And one more thing, I have benda nak discuss dengan you. Really? What? Pasal mula dah bisnesan. You boleh nak invest. Sementara I boleh bagi you high interest sekarang ni. Alah, sayang. Boleh tak kalau pasal bisnes kita bincang masa balik nanti, please? Oh, tak boleh sekarang je. Yelah, sekarang kan kita tengah holiday. We want to have fun here, right? Alright then. Okay. I ikut cakap you, eh. So, depan kita nak pergi mana? Wonderful. Wonderful. Right. I love it. You are the best. I know, right? I know. I like it. Sayang. Hey. Kenapa tiba-tiba datang sini? Sayang, are you okay? Is everything okay? No. Why? What happened? Tell me. I don't know, sayang, but all I know is I just want to be with you right now. Of course, sayang. You always have me, sayang. Okay, now. Now relax. Cuba cerita dekat ayah apa dah jadi. Sayang. Yes? Papa dah terlantar kat rumah 2 bulan kena strok. Tak ada orang jaga. What? Bukan Papa dengan Cik Mawar pergi overseas ke? Baru ni Cik Mawar pergi seorang-seorang. Tinggalkan Papa.
Astaghfirullahalazim, ya Allah. I can't believe this. Can you imagine how I feel? Ya, sayang, tapi bukan salah you, bukan you yang plan semua benda ni. I tahu, but aku dah been there. I know, sayang. Tapi semua orang tahu kan, sayang kena halau daripada rumah. So bukan salah you. Okay, whatever lah. Okay, so now kita nak buat apa? Kita? Yes, kita. Saya kan cakap tadi, you always have me. Sayang, listen. Now, your problem is my problem. Your family is my family too, okay? Really, Sam? Yes. What is the point of getting married kalau kita tak boleh tolong each other? Okay? Now, smile. Sentulah senyum. Okay. Sayang, kita jaga Papa sama-sama, okay? Yes, of course. Okay? Nah. Jangan risau sangat. I promise. Alright? Dah, jangan risau sangat. So, what happened actually? Mana I tahu. Tanya I pula. Iyalah. Habis tu nak tanya siapa pula? Dah you yang pergi jumpa si Medina tu kat ofis? Memanglah I jumpa dia kat ofis, tapi takkan nak tanya dia. Ni I cerita kat you, suruh you tanya dia. Huh. Why? So I boleh cerita kat you balik? Why not? Kalau I tahu, I boleh tolong Kuzam. Any way I can. Okay, fine. Tapi ni I nak bagi warning tau. Hmm. Jangan harap nak dapat info cepat sangat. Yang kalau Medina tu kepala tengah serabut, susah. Payah nak dapat apa-apa info. Faham? Tapi yalah, Medina tu kawan you kan, so you pandai-pandailah nak handle dia. Ni. In the meantime, tanya-tanyalah juga pasal apa tu? Pasal plan kita yang lagi satu. Plan? Oh, oh. Plan tu. Ini tiba-tiba pula nak tanya ai. Tak ada masa lah nak prepare. You tak payah prepare apa-apa. You just leave everything to me. You cuma bagi tahu mak you je. Ni lepas tu, saya hantar rombongan. Itu eh? Malulah tu. Jangan lupa dah. Tak lupa. Jahat. Okey. Ready to order? Not yet. Sayang, ini kan your favourite place. Of course, you dah ada favourite dish you, kan? I tahu. Tapi you belum jawab lagi kenapa kita makan kat sini. Sajalah. Sebabkan lately you kata you stress, saya bawa lah your favourite place. Mana tahu boleh hilangkan stress you, boleh dapat makan. Sayang, kalau hilangkan stress I nak buat happy, tak perlu nak bawa tempat mamah macam ni. Kat warung pun dah buat happy dah. Tak apalah, sekali-sekala kan. Okey, kita makan dulu, lepas tu nanti kita bincang pasal apa-apa, okey? Okey. Okey. Kita berdua. Hello, Ma. Hai Putri. Putri tengah buat apa tu? Kat shopping mall ke? Hah? Kenapa kat shopping mall pula? Kat rumah lah. Manalah tahu, sejak Papa dah tak ada ni, bolehlah enjoy hidup. Astaghfirullahaladzim, Ma. How can you say that? Apa pula? Betul lah apa Mama cakap. Mama cuma cakap apa yang semua orang fikir. Kalau Papa tak ada, lagi senanglah semua orang kan? Ma, Mama jangan samakan Mama dengan orang lain tau. Especially Putri. Oh, what now? All of a sudden, you're better than me? Bukan tu yang Putri cakap. You better don't. Oh, okay. Actually, Mama call ni sebab Mama dapat mesej dari Putri. Ni. Si Medina tu dah tahu ke? Ya. Yeah. So, kita nak buat apa ni? Nak buat apa? Biar je lah. Tapi Mama juga yang pesan kan, jangan beritahu orang. I know. Tapi kalau dia tahu pun kenapa?
Ah, setelah hari bulan, dia boleh bawa Papa keluar sekali dari rumah tu. Lagi aman rumah kita. Sedap. Sedap, alhamdulillah. Kenyang dah? Kenyang, sayang. You want anything else? Dessert ke apa ke? No. Saya dah kenyang gila. Tak boleh makan dah. Syukur, sayang. Gimana pernah kenyang? Sayang, saya tak boleh makan dah ni. Kalau saya makan macam nanti kenyang, nanti saya stres pula. Apa pula stres? Saya bawa you datang sini nak bagi hilang stres. Bukan nak tambah stres you lagi. I dah tahu. Makan kan? Plus, saya sebenarnya ada benda nak cakap dengan you pasal Papa. Pasal Papa? Tapi saya harap bila saya cakap benda ni dekat you, you tak marahlah. Benda apa? You ingat tak masa you tanya saya bila last saya jumpa Papa? You cakap masa kita nikah dulu? Actually, that's not true. I ada jumpa Papa lepas tu tau. Sayang, maknanya you tahu Papa kena stroke. Kenapa you tak beritahu I? No, sayang. Relax, calm, okay? Calm down. I memang langsung tak tahu yang Papa kena stroke. Waktu tu. Okay? I cuma jumpa dia. Tu je. How's Medina? Alhamdulillah, dia okay, Papa. And I always do the best I can. Papa tak risau pasal itu. I know I can rely on you. Jadi apa yang Papa risau? Dia marah kat Papa lagi tak? Sebenarnya, Papa, dia lagi risau kalau Papa masih marahkan dia. I'm not. That you can tell. Tapi please, jangan beritahu Papa yang cakap. Yeah, I will. And yeah, boleh ajak dia datang jumpa Papa sekali. Yang tu susah sikit kau Papa. Mungkin ambil masa sikit. Sebab dia sendiri cakap yang... Dia cakap apa? Dia tak ready lagi nak jumpa Papa. It's okay. As long as Papa tahu yang dia okay and dia tak marah Papa lagi, I'm happy. Ya. Yeah. Okeylah. I'll make a move first. Oh, so nanti kita jumpa lagi. Okey. Oh, ibu. Are you okay? Tak ada. Semenjak 2 menit Papa macam pening. Maybe kerja keras kat office kot. Could be your blood pressure ke? You dah check dah? I will. Thanks. Okay. Take care, Papa. You sure you okay? Yeah. Thanks. I rasa salah satunya benda yang I betul-betul menyesal sebab kenapalah waktu tu I sendiri tak bawa dia pergi hospital. Tak apa, I kenal Papa. Dia takkan pergi kalau orang paksa dia. Dia akan pergi bila dia betul-betul ready. Yeah, I know, but at least I ni sebagai menantu, I boleh convince dia hantar dia pergi hospital. Apalah, benda dah lepas. Sekarang ni ada soalan untuk you pula. Apa dia? Apa yang menyebabkan you fikir I akan hilang stres dengan dengar cerita you sekarang ni? Sayang, I know benda ni it's not pleasant. Tapi at least bila I cerita benda ni dengan you, I nak you faham yang I pun rasa apa yang you rasa, okey? You marah dekat I. Can you forgive me, please? Sayang. Okeylah, tak ada mudah. Jom balik. Hello, bro. Bro, sibuk tak, bro? Boleh. Aku kat rumah ni. Dari mana? Bukan kau patut dinner dengan Medina ke? Tadi dah baliklah. Kenapa? Ui, cepatnya. Ni apa hal ni? Nak masalah? Asal kau cakap macam tu pula? Taklah, bukan apa. Tadi Medina ada call aku. Tapi bunyi dia tu macam urgent je. Habis tu dalam telefon dia cakap apa? Dia tak ada cakap apa pun. Dia just ajak aku jumpa. Tapi kau fahamlah, aku flight aku dah dekat. Takkan aku nak cancel pula. Terpaksa lah aku tolak dia ajak tu. Okeylah. Kalau macam tu, tunggu kau baliklah baru dia cakap. Yalah. Kau semenjak dah jadi lelaki orang ni, ha? Nak cakap pasal dengan orang luar pun dah payah. Hai.
Bukan macam tu, bro. Sekarang ni dia tengah marah kat aku. So aku risau bila aku cerita kat kau nanti, nanti benda ni jadi lagi teruk. Kau faham tak? Kesal pula nak jadi teruk lagi. Tak ada apalah. Cuma dia marah kat aku sebab aku simpan rahsia. Aku ada jumpa Uncle Zizan lepas nikah. Yang kau pergi jumpa Uncle Zizan tu apa hal? Macam inilah. Yang pasal Mendina, kau jangan risau. Pandai-pandai aku cover. Okey? Oh, no, aku tak boleh beritahu kau sekarang, okey? It's her story. Good morning. Hi, good morning. Sedapnya bau. Ada macam-macam bau yang saya tak kenal pun ada. Is that a good thing or a bad thing? Of course good. Good then. Yeah. Have a seat, I serve you. Okay. What? Maksudnya apa semua ni? You ni macam tak kenal saya pula. Mana saya boleh marah lama? I may need my space. Tapi mana boleh marah lama-lama? Yalah, manalah tahu. Sayang boleh dah lama, marah tak boleh ke? Well, I heard your apology semalam sebelum you tidur. And I'm sorry too. It's okay, sayang. I tak marah you pun. Okay? Cuma, yalah, you were right. Sepatutnya I tak boleh sorok pun sama apa tu. My bad, okay? I'm sorry. So kita dah boleh kosong-kosong. Kosong-kosong. So anyway, semalam kita dah celebrate cara you kan? Pagi ni kita celebrate cara I pula. You nak buat apa? Well, you may nampak orange juice and all this food je, tapi sebenarnya I dah prepare your favorite hot chocolate. Ah. Okeylah kalau macam tu, tunggu hot chocolate I. Okey, tunggu jap eh. Okey. Sayang. Ya. Ni kita nak datang rumah ni, Putri tahu ke tak? I dah WhatsApp dia. Tapi dia belum reply lagi. Oh. Habis tu tak jadi hal ke nanti? Kan kita datang terkejut pula dia. Tak kisahlah sayang apa nak jadi pun. Yang penting sekarang your concern is papa tak terseksa lagi seorang-seorang kat rumah tu. Habis tu kalau kita sampai rumah nanti kan bergaduh pula nanti. Makin susah pula hati bapa. So what do you suggest we do? No. Can talk. Tak kisahlah berapa lama sekalipun. Nak talk to Putri? Ya. Yeah. Good luck. Sepanjang saya kenal dia, Putri itulah orang yang paling susah saya nak buat bincang. Sayang, tapi kes ni lain, okey? Dia pun victim juga. So tak boleh nak salahkan dia. Okey? Bincang elok-elok. Boleh? Boleh. Okey, sayang. Good girl. Dah? Dah. Okey. So,
Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Hai, Putri. Hai. How are you? Alhamdulillah, kot. Kalau you tak kisah, Medina ada benda nak discuss dengan you. Sayang, if you don't mind, I cakap dengan Putri berdua saja. Boleh. Saya tengok Papa sekejap. Okey. So, kau datang ni kau nak ambil Papa? Kita orang nak bawa Papa balik. Aku dah cakap dengan Ian. Kita nak jaga Papa kat rumah. Apa yang buat kau rasa kau boleh jaga Papa lebih elok daripada aku? Mana aku tahu. Tapi kau orang dah jaga Papa 2 bulan. Aku tengok tak ada improvement pun. Amboi, sedapnya mulut kau cakap. Aku dah buat terbaik tau. Kau jangan tuduh bukan-bukan boleh tak? Ada aku tuduh kau apa-apa? Tak ada kan? All I'm saying is aku dengan Ian cuba nak ikhtiar cara kita orang pula. Well, if that's the best, okay, boleh panggil doktor ke nurse ke, kan? At least kau dengar mak kau cakap jaga. Tapi benda basic macam fisioterapi pun tak ada kat rumah aku tengok. Mula-mula ada, lepas tu mama berhenti kan. Mak kau tu memang tak guna tu tak? Okay, fine. Yang tu aku setuju. But unfortunately, sebab dia jugalah aku susah nak lepaskan Papa. Why not? Whether you like it or not, dia still wife Papa tau yang sah. And you think I care? Eh, aku tak pedulilah. Sekarang ni kalau mak kau dengan kau tak nak jaga Papa pun, jangan lupa Papa tu masih ada anak dengan menantu. Kita orang berjaga dia. You know what? You're so lucky. Maybe one day I can be like you. Papa jangan risau, okey? Sekarang ni kita dah tahu dah. InsyaAllah kita akan jaga Papa sebaik mungkin. Okey? Pa? Pa, I'm here. Medina ni. I'm really here, Pa. I'm really here, Pa. I'm sorry. Dia tak balik. I'm sorry dia lambat. But I'm here now, I promise. Papa cakap apa? Papa cakap Papa tak berdendam pun. Papa happy tengok you hidup dah lengkap sekarang. Pa, hidup dia dah lebih daripada lengkap, Pa. And it's all because of you. Papa izinkan dia kahwin dengan Ian. And it has been the greatest thing in my life. Papa, it's true. It's true, believe me. Papa cakap, you already are. Pa, I'm going to be here for you. Dia dan Ian akan jaga Papa, okey? Yes. Tengok Papa berubat, ya? Ya. The best you can get. Just to be sure, doktor. Betul ke my father need up hemoparesis? Puan doktor juga ke? Tak, saya visitor je. Tak, wife saya ni sebenarnya fisioterapis. Saja je nak rendah diri. Belum lagi lah. I baru graduate. That's okay, puan. In fact, itu lagi bagus. Because your father will need all the help he can get. I'll try my best. Alright, so sekarang kita discuss pasal
possible treatment options dan modifications yang puan boleh letak kat rumah. Okey? Okey. Pa? Welcome to your new room. Actually, ada benda lagi yang belum siap dalam bilik ni. Tapi nanti diminta Ian siapkan, eh? No. No need to say thank you. Dia bukan orang lain, dia nak papa, kan? Pa? Dia janji. Dia dengan Ian akan jaga papa sampai papa sembuh, okey? Sayang, how's Papa? Ah, selamat tidur dah. Oh, okey. Alhamdulillah. Sorry sayang, tak sempat tengok Papa. Saya tengah banyak kerja ni. Apa? Buat je lah. Banyak lagi ke? Tak adalah banyak sangat, tapi nak kena siapkan jugalah. Urgent. Okey. Okey. Sayang, kau nak tidur, tidur. Tak payah tunggu saya. Hmm? Alah, siap kerjalah apa yang patut. Simpan sikit tu esok apa kata. Hmm. Tengok macam mana, okey? Saya pergi tidur dulu. Okey. Good night. Okey, before I say good night, I just want to say thank you, sayang. To me? Mm-hmm. For what? For everything. Cuba spesifik sikit. Sebab sayang izinkan dan setuju nak jaga papa ai. Sayang, boleh tak jangan cakap macam tu? Why? What? Kenapa? Ingat tak ai cakap apa dulu? Your happiness is my happiness. Your sadness is also mine. And of course your papa is my papa too, sayang. Kita kena jaga sama-sama, okey? I just want to say I love you so, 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 so much. I tak nak cakap lah. Kenapa? Sanjir je. Ya, yeah, lebih tu. Dah pergi tidur. Okay. Night. Hmm. Saya tidur tengok you je lah. Tidurlah dulu. Siapkan sikit lagi ni. Jangan tengok macam tu, saya tak boleh buat kerja. Okey, sorry, I tidur. Okay. Hai Putri. Nak pergi kelas dah ke? Eh, Putri. I'm talking to you. Mama sakit tau tak? Oh, nampak mama rupanya. Ingatkan mama dah mati jadi hantu. Bagus juga dia hantu. Sesuai dengan perangai. Eh. What happened to you sejak Mama balik over sini, ya? Ma, Ma tanya, Ma. You left me alone, Ma. That's what happened. Ma, apa kata Mama duduk sana je terus? Boleh Putri biasakan diri? Last chance, Putri. Jangan nak kong hajar dengan Mama, eh? Or what, ha? Ma, kalau Mama nak orang hormat, Ma, Mama kena hormat orang dulu, Ma. Ni tak suami tengah sakit pun boleh tinggal macam tu je. Lempang, Ma. Lempang sampai Mama puas hati, Ma. Okey? Kalau Putri dosa, Putri tanggung sendiri. Mama tu. Ingat sugar Mama kat mana? Eh, kurang hajar kau sekarang, eh? Bodoh ni budak. Boleh tanya sugar aku kat mana? Inilah sugar aku. Bodoh. Panjang umur Ijam. Sebenarnya tadi, ibu dah nak telefon dah. Nak tanya kat mana. Tahu-tahu dah lepas pintu dah. Yelah, dah habis kerja saya balik teruslah, Bu. Nanti saya tak balik teruslah. Dah. Risau satu badan. Yelah, habis tu Ijam tak nak ibu ambil tahu lagi lepas ni. Eh, tak. Ijam cuma tak nak, ibu merajuk. Ah, susah nak pujuk. Ha, tahu pun kalau macam tu, tak payahlah nak sosok ibu. Eh, Bu. Melina ada datang ke, ada call ke? Telefon ada? Tanya khabar? Tanya khabar saja. Dia tak ada cerita apa-apa ke? Benda apa?
Tak ada lah kot. Ijam expect dia nak cerita apa? Itulah. Ijam pun tak tahu. Tapi apa yang Ijam tahu, benda yang dia nak cakap tu dia tak boleh cakap kat phone. Wow. Sounds very important. I think so. Ha, apa lagi? Telefonlah. Apa? Telefon ajak jumpa. Eh, amboi. Tadi kita nak tahu, sekarang dia pula nak tahu. Iyalah. Nak tak nak ni? Telefon ajak jumpa, lepas tu cerita semua kat ibu. Fine, fine. Dia abang minta maaf sebab abang terpaksa delay meeting kita ni lama sangat. Tak apa, dia faham. Kerja abang macam tu kan? Bagus sangat macam tu, dia faham. Dan lagi satu, abang nak difaham kalau boleh di just straight to the point je. Abang bukan apa dia, abang lepas di call abang itu abang dah tak boleh fikir benda lain ni. Abang tak faham apa yang penting sangat sampai dia tak boleh call je cakap dengan abang. Okey, okey. Di straight to the point je lah. Di nak abang terima ambil alih syarikat papa tu. What? Why? Well, ada banyak reasons, tapi one of the biggest reasons is sebab papa dah tak larat. Kenapa dia dah nak retire dah? More like terpaksa retire. Huh? Papa kena stroke 2 bulan lepas. What? Di? Itulah. Abang tahu tak papa terlantar 2 bulan dekat katil kat rumah tu. Bila dia dapat tahu, baru dia orang sibuk nak buat papa pergi berubat. Didi patut cakap pasal benda ni dulu tau, bawa pasal bisnes. Tahu, tapi benda dia tak semudah tu, bang. Patut abang dah lama tak nampak dia. Anak dengan isteri kesayangan dia mana? Entah dia pergi berubat tak? Last didengar, Cik Mawar pergi overseas tapi dia tak tahu kat mana. Puteri pula ada kat sini. Konon-konon jaga papa. Puteri? Sekarang ni, bang, honestly, Di malas nak fikir Cik Mawar ke puteri ke. Yang paling penting sekarang ialah papa. Di, ibu dah tahu belum? Abang nak bagi tahu abang pun sikit punya susah. Aku pula nak bagi tahu ibu. Lagilah susah. Susah, susah juga. Tapi soon or later dia kena tahu, Di. Dia ibu kita. Dia tahu. Abang, I know how you feel about papa. Tapi abang tak nak aku jumpa dia. For what, Di? Dari abang kecil sampai abang besar, dia tak pernah jaga abang pun, Di. Yelah, tapi dia tak pernah lupa abang sebagai anak dia. Kalau tak, takkanlah dia serahkan semua harta dia pada kita. Eh, bukan company je ke dia bagi? Tak, bang, dia bagi everything. What? Ini mesti sebab dia nak balas dendam dengan Cik Mawar ni. Kenapa abang fikir macam tu? Yelah, kalau dia tak buat macam tu, harta ni terpaksa dibahagikan. Okey, abang. Dia tahu apa abang rasa pada papa sekarang, abang marah semua tu. Tapi sebenarnya, mungkin abang tak betul-betul kenal lagi papa. Dia bukanlah sejahat mana pun, bang. Dan memang dia nak sangat abang kenal siapa papa. Dan diharap abang terbukalah hati nak jumpa dia. Sebab papa sekarang dekat rumah dia. Dia cuma nak beritahu saja. Okey. Hari ini Farizam dengan Medina tak ada apa-apa. So, Nurse Ian je ada. Okey. Jangan suruh tukar baju Nurse sudah. Okey, kita nak TV, okey? Papa kalau nak tengok apa-apa, papa bagi tahu. Kita tengok channel ni. Okey. Kalau nak tengok channel lain, bagi tahu papa. Lama tak keluar sama-sama ya, papa? Tak apa, tunggu papa sihat nanti.
kau. Huh? Ya, anak perempuan. Girlfriend aku kan, mana tahu. You can call me. Tak payah peganglah. Kenapa benda kau mengarut saat ni? Hah?